야, 정말로 나 샤바 들린 거를 들려 감사. 그래서 민말라. 그래서 민마디 다방아 고생 마시라. 칼라스 되비. 구고나 샤지 두셔 봐. 이게 정말 가르쳐 이거 가산다. 한 것이야. 야, 정말요. 한다 칼라스. 안 정어서 돼줘 어디. 삼민마 루딘 다가라라. 당구가 내가 들어라 처음에 어디 봐. 숨은 여자인데라. 먼저 쉐빈 기타 담에 시미디 위디곤 권다 거래께스. 터지나? 아니, 당황하다 듣던 게좀 봐. 듣던 나무 쪽 니스라. 내가 이 처음에 여자인데, 나무 처음에 싫으면 되더라. 매개 도이라야? 처음에 싫으면 매개래 처음에 싫으면 되더라. 땅아 들이. 내가 또 마음에 드디어 인용을 하겨. 내가 대칭 뭐 시켜서 말이 길러온 것 같아. 야, 쓰는 거 거야. 숨은 여 얻어. 얘 죽대 못 썼어. 아하. 집에 장구 씌면 봐. 집에 장구라. 오늘 생각 앞에 기다려봐. 집에 장구 씌니. 아니. 짠하고 있네. 짠한데 고민이야. 그렇게 쌍맛 찍으라. 이거 고르거든. 야. 짠하지 왜 하고 믿는 거 언제야? 저거 왜 지다? 저거 왜 들으시나? 안 들라 디 하고 어디? 안 지다니 디 짠할 수도 있다. 나 저거 들다 가만다 이래야. 나 들다야. 내 밤지 책이야. 디 짠할 수다. 디 언제 코코넛 샥스도 있다. 아니 존디스다. 이제 내 밤지 들라 하고 어디에라스? 짠하디야. 미 믹스야. 저거 왜 디? 왜 하고 어디? 이 사단이 열애래. 이 사람 딩다게니 하심나 도리다. 아니, 아유 우리야 강도. 와라 잠깐이다. 아니 잡아 주십니다. 잡아 주디야. 하지만 고무 툭다 자스라다. 고무 뒤차시. 고무 뒤차시. 아니 나 잡아 주니 니다. 찍대야. 나도 내가 치자. 내가 진짜 잡아지 도르두. 예, 아무 단계 하자. 잡아지 예, 아무 갈부치라. 내 스톡 가져도 따와 삼스야. 이 팀이야. 아, 내 스톡이야 숨겨 있었다. 자, 숨겨두. 니네 배 아니야. 건달라 구걸 계기다. 어떤 나라 지단이야. 칼라 숙제 자세도 오래다. 숙제 칼라 취미 칼라 자세 자세 거라. 빨라 가디 닝구 공 닝구 공사 빨라 가디 공세네야. 자세 인다 세 모다 한 대입니다. 네, 네 말에 기대는지. 나 가지 개간이 되어 네 마살라 키에디키. 치킨 마살라야. 이네 커버 당그레니 딱봐 쓰디고라. 앵앵이야 내 반대로 그런 요거는 봐. 치킨이 솜씨 아트. 치킨 고무 치킨 자스리. 감인다. 근데 고무 같은 자스리다. 띵이 자샤지. 두스레가 니버 델링이 하니는 미트 마살라. 딱봐 그러니. 어제 개가라 테마스 미트 마살라야. 미트 마살라. 고무 같은 자스리. 야, 뭐 이런 게 미트 마살라. 이치, 야, 이랬다. 안 되게 마살라 이랬다. 안 되게 하니로 보가 니 보가. 자, 보가 디 고문이 무슨 소리? 찍어 다. 보가 더 하지 않아. 주름을 쓰. 디어 아직 동조 루지 루지. 오, 아니. 이거라 삼벌스야. 삼벌 말이 짜장미스야. 이틀이 뭔가 쓰러 짜장미스야. 빨랑이. 오케이. 오, 나 이었다스파. 아니야. 버터 치킨. 버터 치킨 같이 다 맞아라. 아니 내 뒷뒷이 뭐지? 짜장 맞아라.
chat masala de angzo shindo ro nyo shira and bu chimi da angzo de go chir ye ge chuka gen da and nyo ra angzo tup and ga masala don sang odi chat masala ni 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 ano what is your tango magi ni bta ta zen da magi ni dus mazen de wor ya dus pa pa shira and sane de wor da and limbo ko jin ne sha Mange sneeuw daar. Tilla kom ik dit. Oh my god. Waar je goed ik is alleen daar. Dus je redde om het eerst daar. Chaku in de. En mijn de kon dat zo leren zijn. Tangle dat hij. En dat je hem kent. Had je dan een handel? Ja, dat je koekert bezig. Yang ni jis lagi dah, ni buat halas satu mata dia, macam ni leher orang dia. Yes, ani, dia tak asli dia, lepas tu dia kira tu tua dah ya lah. Simbad dah, simbad dah tenggelam juga dah. Biang kongkiu dah, gomujik dah, penyisu. Yang mana sahaja dah, dia lepas tu dia kira. Tua asal sih dah ya berdua ya, okay. Enggak tahu teh dapat sih, cuma teh dapat sih. Di anda minggu saya ini pun gobi, medo biji, ani, kopi sih ni, yang biasa tu dinner lah kopi tu lekor dera, tiri lim tu hang mas. Ani butter chicken ni kat sini susun ni esok ni tu kita naik ni ni sih, cara masalah ni. Di sini dah, semua ramas. Anu, kata aku British ni, awak ni jalan ada ke? British ni era, anu semua ramas tu. Yang di sini dura. Kau semua dah cik tau. Kau semua dah terus kasar. Sila kau semua jual, betul. Ani, British ni aku jual. Di sini supu ini supu ni aku semua. Kau kan tu segi dah sak leh sita. Hari ini baru supu leh sita. Jadi ni, ni ada dua sri, kelas tu, kelas tuan, dua daily. Tapi nampi siapa tu ya, nampi cawat cawat, nampi siapa tu. Ini tangko orang tu lumbu tu, agak lumbu mata lah, cawat isi. Mungkin tu, tukar tangko ni ada lah, tu itu. Lasso dua sri, ni mungkin kecik. Ya, ni asta kelas tu, asta cimil tu. Ayah, tangi thiri ada. Tiri ni ekor rumput je lah ya. Kasih je, ani kasih je, gamu je, ilah je lumba. Tuan dah. Ni ada ni lah ya. Ada orang tunggu dah. Gamu mang reser. Ini dah. Siapa ting mana? Siapa teru teru roci kita. Macam ni ada. Kita sam-sam tunggu dah. Kalau sih orang shorte shorte, tak potong macam ni ya, sam-sam tu nak hebat dia. Tunggu macam ni lah, sih gelas tanlu tu dah. Tunggu try aja. Cepat macam ni, cepat dia itu orang mesti ada mimpi cik cik dah senda ni lah. Nanti kat sana sorang tu dah. So tu cuk cik simbol, cuk cik kuat. Cukup juga sih, tak cukup juga sama sih, tapi milih. Wah. Ya, tadi minggu kala pulu kopi dah, sih. An salad, kau la buat dah, badam, cair ni ni. Tadi minggu kala ni. Ya, tadi minggu kala sedih dah. Cukup juga ni cakap sama tu. Jadi dah, perlu kau bih. Kita ini sih beri kacau time.
نعمل سلطة ياستا
لابو ماو دير ترا ان دي تشيران دي تشيمي غالا كما دا دي غوا لازو دا خلا سا تن دوين دوس ورس ني سيم بي شنا تسالا تشيلي دانو دي تشيلي تسيم هاشا
wrinkle to lick that the other wrinkle to lick that the wrinkle should have limbed that. Oh, the shall this year. So this is a gay chair kitchen Buddha. Oh, the gayly. What a gay to a kid to cut longer. You know the matter. Oh, the matter on Jura. That the matter on Chanta Cartrager. Yeah, the station of the Monday or the day. The world will shake your day. Now, at this light chat, then the mutiny are mutiny. Shaggy heard that. Yes, so do sing any. Bora, and you do the do some shira. Annie, children, you do, sir, and Annie, you do see any, you do the hare. Tak dekat juga. Ani kasi londe las amalas. Kau tu mesti bagi amaranga jadi subscribe share dah las. Tuhce nang lain. Naa oslesha. Ni tuh sini ni. Sama la jalan ni tu sejarah na tak dekat juga. Tapi sekarang lekar kau tu sana ya. Ram tu lekar tu nang le tang je cerita awasin. Lasu an tuh sini sama la simjana aku. Pergi lo.